Gimana mau mau gitu gak nih? Lihat tuh ah. Gitu. Oh, Nio. Bagi ini memang ini tukar loh. Oh, ini tukar. Ini jam lagi. Kalau beli tukar. Ini bagi ini memang ini tukar ya lah. Oh. Loh ni, loh ini. Ini tak posi bimbang eh. Jadi betul mula. Oh. Ruti memang tak pakai roh panuti. Panuti tak pakai. Serius okay. Ini oh. Ruk eh. Ini tukar lah bunyi oh. Encik mula. Oh, ini tukar roh. Tukar batu segi. Belum ni jom eh. Oh, so ni. Tau. Ni jom eh, belum ni. Masuk eh. Bawa. Kita boleh gocok eh. Ya, kalau boleh nak ketatkan macam belum ni. Sama lah. Kena tu mula eh. Tambah daging alik. Relay mula. Relay mula. Jek mula tangan eh. Kedau kerok. Tutup eh. Tak lagi lah kita. Tutup abis. Tutup. Nampak lagi ni yang kena buat mula ni. Banyak benda kena buat yang kita ni. Dia alu-alu gini eh. Dah lah. Barang-barang kata-kata yang aku kedai buka aku cari eh. Aku beli eh. Bila buka kedai? Aku pergi eh. Ini tu, ini tukar, ini tukar. Ini saya set dulu lah. Kalau bearing original lah. Oh. Bukan eh. Apa aku cari ya? Kalau boleh nak bearing original lah. Tangan original. Kalau bearing kalau C3, C4 ni. Masalah ni. Bukan masalah kan ni. Cari tu bawa motosikal ni. Kalau mau bawa motosikal memang majang lah tu. Memang majang kan ni. Rasuk lah. Dia bearing C3 dengan standard ni lain. Dia orang original. Oh ni eh, kita tebuk sikit eh. Tebuk untuk landa masuk eh. Two stroke ni landa comel. Landa molek. Landa tangan panah. Bukan. Tak penting landa two stroke. Two stroke memang penting landa. Kena jaga landa. Landa ramai kat ni. Oh, tebuk sini apa? Tebuk belakang ni eh. Lock eh. Lock piston ni piston juga. Ya. Piston. Piston ni kalau nak bakar boleh lagi benarnya. Tapi kalau nak sedap mau polis kali. Kau rasa polis lepas lagi ada. Baik potong baru dah. Kena potong blok. Potong baru lah potong blok. Potong. Dua tiga kali aku dah tahu. Lepas ni saiz 100 dah. 100. Potong baru dah. 100. 100. 100 ringgit. Kedai dah okey masalahnya. Oh, tak pergi lah. Lock standing ended tadi. Blok ni asal apa dah potong ni? 100, kosong 25, 50, 75, 100. 3 kali potong. Belah sama lagi, bubuh ni okey lagi. Bubuh ni. Macam baru lagi buat tau. Kocok lagi. Ramai lagi lah. Mana awak boleh pakai ni? Tengah api ni sama lah. Oh, mana? Mei, apa ni? Mana ni masalah tu? Mana ni dia masalah tu? Apa ni? Eh, kalau biasa baru eh, berapa? Biasa baru aku dah tahu harga berapa. Tak tahu.
Tapi kalau kita atur cenderi ni tu boleh lagi buat kan. Sekewang. Ha, pergi sekewang ke apa. Kat member aku tutup tak? Dah lekai ya. Kalau kat member aku buka, aku buat raya dah. Masalah nak kedai tu tak boleh nak letak lagi tak? Ha, ya sini nak buka dah. Hmm. Ni banyak butuh ha, wiring yang aku buat mula. Cukup tak? Kecil kecil. Ini kecil. Tanah. Wiring ya. Wiring ya. Buat mula senang je. Wiring ya buka pula. Cari dekat wiring baru masuk je. Tak ada masalah wiring ya. Aku ceklah kedah ni. Wire okey macam lagi. Cuma dia butuh kan. Oh ni kena kat mula ni. Kat mula dia macam ni masuk mula. Gendang kelorok dulu hari-hari ni. Tahu lagi eh. Ha. Satu. Lah. Lah. Mana gelang tu? Dalam. Oh, ni ni cuci eh. Ni ah. Main dah akan lagi kau saya. Macam nak tu balik grander balik. Okay, ha. Basuh mula lagi dia aku sini. Ni ukur mula berapa? Oh. Okey je. Ni mula ni. No. Nak jamin nak akar akar tebal tebal lagi. Saya. Lama baru ke? Lama baru. Lama baru. Aku sana dah. Ni orang lama. Kalau nak tukar baru pun tukar baru ada masalah. Belik-belik je aku cakap tu jana tu. Kelas ni boleh bakar lagi benarnya. Kalau ni keping boleh bakar lagi. Boleh bakar lagi lagi kan. Mu nak bakar senang je. Mu panah air. Oh. Mu rebuh air tu. Biar tengok legok baru masuk. Masuk keping-keping tu. Mu tengok biar air kembang sikit nak makar. Tu masuk pula, tengah legok orang, celuk sekejap kak. Mencuci dulu kan, cuci leka. Biar kari mula. Nak beli baru, alang-alang masa nak tukar, beli lah kalau nak beli baru. Beli baru lah.